Apa kabar semua? Saya Sabri Ibrahim Sekiim. Mudah-mudahan semua sahabat-sahabat belakang syar eh. Sekejap dah. Saya nak bawa anda semua bersama saya jalan-jalan ke tempat reban ayam saya. Hari ni bercakap tentang hobi ni. Kenapa kita perlu ada hobi? Okey. Sebab apa perlu ada hobi? Ada sebablah insya-Allah. Sebentar lagi saya tengah share tu dah. Kalau boleh anda sudi, kalau sudi tolong komen dan share lah. Tanya soalan ke apa, tanya lah soalan ke apa-apa lah, tulis kata-kata positif ke ataupun apa sahajalah yang kata apa yang boleh bermanfaat sama kita ni. Sebab tak rugi sebenarnya, tak rugi kalau kita apa nama tulis bagus-bagus, tak rugi. Sebab benda baik tu akan kembali kepada kita semula insya-Allah. Okey, sekejap saya nak ini ya. Beres. Okey. Jadi, ialah saya jap pagi ni saya tak ayam sekejap ni. Pagi ni saya tak ayam sekejap. Lepas tu saya ketuk live, saya akan sambung tempat saya nak apa? Nak kebun sikit, nak nanya sikit, nak sambung kata apa? Buat batas untuk tempat saya tanam pelbagai makanan ayam. Okey, sekejap. Saya tengah telan lain ni, ni masalah. Lain bermasalah. Sini okey sini ni. Lain bermasalah. Ini biasa cabaran. Cabaran di alam maya ni akan dia. Alam maya ada tapi tak boleh pegang tak situ. Ada tapi tak boleh disentuh. Tak apalah. Saya cuba juga ikan cetih. Tempat niaga Allahumma sallallahu Muhammad. Jangan lupa lah sahabat-sahabat semua. Yang penting sahabat-sahabat semua tulis sesuatu yang bagus lah untuk kebaikan bersama. Apa khabar semua? Saya akan menonton. Terima kasih. Jangan lupa dah kenakan diri. Ni saya nak wagi ni. Nak wagi temu-temu pada ayam saya. So, ada tengok ni ke boleh? Sahabat tu boleh komen assalamualaikum. Supaya antara kita sama Islam apa nama? bertambah tebal kasih sayang. Lagipun sekarang ni akibat COVID berlaku kerenggangan dalam sah solat. Itu boleh menyebabkan regangnya lah. Kurang kasih sayang, tak bersentuhan. Ya, bila kita tak bersentuhan dalam solat ni, bahu ke bahu dengan kelengan, keburukan ialah mengurangkan, mengikiskan sikit-sikit rasa sayang, rasa kasih sayang sama orang Islam. Memang dunia sambil nak kiamat dah. Sikit-sikit tapi ubah apa nama syariat semaya kita. Memang begitu sahabat-sahabat semua. Zahirnya memanglah kita mematuhi SOP. Tapi secara batin halus menyebabkan, oh Allah Akbar, apa khabar Ding, sihat ke sahabat kita. Ni nak pergi timu kaya ni. Saya nak cakap tentang mengapa kita pula ada hobi. Timu tak, timu ni rosak ni. Pergi kaya. Timu ni rosak. Nak cakap sambil buat live ni supaya saya biasa buat belas, tak nak buang masa anda. Saya tak nak disa Allah Ta'ala membuang masa anda semua. That's why saya buat belah. Kukup mana pun saya mesti cakap benda yang pedoh. Saya tak say. Buat belah ramai orang tengok beribu-ribu juta tapi cakap mahu ngaban. Sebab so yang tu bad. Kita buat, kita cakap akan di audit balik oleh Allah Ta'ala. Kita akan soal balik Allah Ta'ala. Berat. Audit Allah Ta'ala tak suka audit band negara piti-piti. Tak berarti audit sekolah-sekolah. Tak. Sebab saya tak boleh. Biarlah. Tak tengok tak apa. Bila saya ni saya cakap benda baik-baik. Mula molek. Kalau saya tak lari. Tetap mendapat ilmu yang pahala. Ada? Itu prinsip saya lah. Dan ni saya cakap benda baik. Boleh pahala. Masuk kubur senang hati. Kalau ramai tengok. Tempat ngamal tak pedoh berapa seorang. Masuk kubur besok memang masalah. Itu bukan ceramah lah. So apa khabar ni? Tak sihat kau? Sebab kita dem besok. Cuma saya kagum dengan Dame Besuk official kerana apa?
dia share dalam iblis dia tu secara siaran langsung. Seolah-olah saya menumpang melancung dengan iblis awak. Ha, bagus tu. Bagus-bagus. Permanjat tadi tu. Allah. Hari ni Dan besuk nak ke mana hala? Dia kita tu nak ke mana hala pergi ni? Alah mana tu? Bagus-bagus tu. Trademark sahabat kita tu Deng tu. Alah ke mana tu? Bagus-bagus-bagus. Trademark tu bagus tu. Perlu tu. Alah ke mana tu? Dak dia. Alah sahabat semua ni. Saya nak settle ya. Nak pergi timur sini ni. Ini merah ni. Merah. Oh, nang merah ni. Op, merah. Aduh, saya kena merah lah kena omong. Okey dah. Saya sayang. Dia kalau sihat, dia balung dia bawa wangi. Ha, tu tips. Kalau sihat, balung dia berbau wangi. Ha, tu tak? Muka merah. Tu tak eh? Merah. Merah kan ni? Merah kan ni? Cuba bayar. Merah ke siapa nama ni? Cuba beritahu sikit nama awak. Kenalkan diri tu. Belah tu. Kenalkan diri kepada like tu. Okay. Kenalkan diri tu. Tu dia. Dulu dia penyakit. Lepas tu saya rawat dia. Berubat. Dengan Isu Ta'ala sembuh. Jadi dia memang menghargai saya. Jadi friend asal Lia ni. Dari Lia. Paya-paya pegang. Dia perlu nyakit. So, we ubat dia. Alhamdulillah, dia tak sembuh. Lepas tu, dia jadi baik dengan saya. Bagus ni? Cara? Ni merah? Oh, merah. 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 Merah ke ni? Iya, merah. Merah ke ni? Boya cakap-cakap-cakap merah ke ni? Okeylah. Waalaikumsalam. Terima kasih. Teteh halu teteh. Hop, hop, hop. Lain halu. Ini sahabat-sahabat semua dah. Tak lama ni. Saya sekejap je belah ya. Jolah. Allah Rabbi. Mengapa saya kata perlu sahabat-sahabat semua ada hobi? Kenapa? Itulah nombor satu. Kerana fitrah manusia. Nombor satu. Kerana fitrah manusia. Saya buat manusia, terhadap manusia memang perlu sebenda yang menyenangkan hati. Maknanya, bila buat sebenda dia suka, bermaksud hati senang lah. Tak kira benda apa. Yang ini benda halal, tak haram, tak melihat etika manusia, tak melihat etika undang-undang Malaysia, dunia. Buat je lah. Okey. Hobi anda. Allahumma sallallahu Muhammad. Okey, kita tengok berharapan lah. Berharapan ke lampu. Jatuh ni cik-cik ni. Jatuh ni. Ni letah dah. Sahabat-sahabat semua ni. Yang dah menetah ni. Setelah menetas. Alhamdulillah, baby baru ni. Selamat datang ke dunia. Orang letah ni. Ni. Ada apa-apa ekor. Ni tu. Lagi. Ini dia kalau dia kocok gini, teroncang kocok telur dah rosak ni. Dengar dok ni. Dengar kan? Ini telur dah rosak ni. So kita ada sebut lagi. Okey lagi tak kocok. Kalau kocok maknanya rosaklah. So saya akan beri ni ada pekan ni ada. Baby baru ada. Untuk dia lah ibu. Ada 4-5. Beres, kita akan berikan dia apa nama? Kita akan beri kepada dia ialah Allahumma sallallahu Muhammad.
sedap untuk baby. Ni pada tengah gerai ni. Ada tengah gerai lagi ni, alhamdulillah. Rezekilah. Satu seekor. Gerai seekor, 2, 3, 4. Okey, ni merah, ni merah. Ni buahnya untuk dibelah. Bika ayam. Okey, nak ambil. Nak ambil kotor. Haa, dedak ni. Ni pun bau juga ni, alhamdulillah. Allah. Ni buah ni. Okey. Terus sahabat. Ya, gitulah. Pertama sekali kerana fitrah manusia lah. Fitrah manusia memang nak suatu benda yang menyukai jiwa. Bila buat suka. Ya, sebab kita manusia memang ada naluri macam tu. Naluri yang menyebabkan bila dia buat benda tu menghilang, boleh menghilangkan stres dan sebagainya. Okey. Memang begitu saya buat. Jadi bila kita tahu bahawa begitu perangai manusia, maka tentu ada faedah. Kan? Oh, ni. Ni okey, ni baik ni. Ni dapat ekor, alhamdulillah. Okay, berah. Setu. Okay, sahabat kita jangan lupa dah masuk. Kalau boleh bersalam dah. Supaya boleh pahala. Boleh pahala, boleh bergembira dalam kubur. Itu pentingnya. Okay. Saya setel ayam sekejap. Jadi bukanlah hobi tak tambah. Pertama kerana naluri manusia yang begitu. Suka kepada sesuatu yang... Oh, betul pula, alhamdulillah. Okey, suka sesuatu yang boleh menenangkan jiwa dia. Okey. Adeng, assalamualaikum. Alhamdulillah. Ha, saya ketiga dah tu. Saya ketiga trek mak. Boleh izinkan saya mencuri, ya, mencuri trek mak. Alhamdulillah tu. Alhamdulillah nombor ni, hamba Kuala. Saya bayar ni. Boleh tak? Dia besok kita tu. Ah, very good. Ah, dah bagi ilmu lah. Very good. Kau sambil ni. Sama nak kongsi ilmu dengan Deng. Hari ni, orang taklah izin Deng buat ilmu yang betul. Sebab saya nampak lah berpotensi Deng besok sebenarnya. Tapi, ialah saya faham. Saya tak suka tekan orang. Kalau dia ingat secara hawa dahulu, Deng tak pernah kenal saya, kenal saya. Dapat tak langsung. Tak kenal sabar-sabar, tiba-tiba kenal saya. Allah mesti maha lupa. Kenal saya sebab apa? Sebab bila dengan saya bawa prinsip ZKM. Okay? So, sebab ZKM tu, Zero Cost Marketing, awak tak boleh lanjut follow saya. Bermasalah itulah dengan sebab itu Allah Ta'ala telah menghubungkan satu jambatan tali, satu pucuk oleh awak, satu pucuk oleh saya disimpul berhubung. Maka banyaklah faedah dia. Banyak cerita, rekah cerita, bla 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 bla. Berlaku beberapa apa nama perubahan FB saya kena blok, bla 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 bla. Pam hari ni. Saya tengok hari ni FB profile awak Deng Besuk Official. Allahuakbar. Selagi ialah FB tu. Yang gambar tu. Deng Besuk satu. Satu Deng Besuk Official. Jadi, saya nak minta ilmu. Bagaimanakah awak gunakan FB page berkomunikasi dengan saya dalam FB page saya. Menggunakan nama FB page. Kalau macam setahu saya, kalau Deng Besuk sahaja ni setahu saya ialah FB profile. Tu kan, Deng Besuk, Sheryl tu.
boleh tuan tak tulis tu ialah menggunakan FB profile betul. Di mana sama aku guna FB page Dame Besut Official. Saya tak ada ilmu, saya mengaku. Tak semua saya tahu deh. Ilmu ibarat lautan meluas. Ada juta trilion titik. Saya ada titik pun mungkin sepuluh titik je. Hari ni saya minta ilmu dengan awak. Nanti saya akan WhatsApp Dame Besut Official. Minta ilmu sikit Dame. Macam mana awak boleh masuk dalam FB profile kan menggunakan nama FB page Dame Besut Official. Saya tak jumpa ilmu tu lagi. Nah saya lepas selesai seolah ni, saya minta ilmu dari WhatsApp. Tolong ajar saya. Lagu mana nak buat biar kita boleh hubung dengan orang. Orang tu guna FB profile, kita hubung dia menggunakan FB, nama FB page. Perak, saya akan hubungi nanti insyaAllah minta ilmu tu. Saya tak jumpa lagi ilmu tu. Berapa lama saya nak kodek-kodek, tak jumpa lagi cara tu. Dah, saya minta lah dia. Saya akan hubungi WhatsApp itu. Itulah satu benda yang saya nak ilmu berawak. Setahu saya, setahu ilmu yang ada ni, tak boleh kita nak masuk dalam akaun FB profile kan menggunakan nama FB page kita. Tapi macam mana Dame Besut Official boleh berhubung saya menggunakan nama FB page Dame Besut Official? Nah, boleh? Boleh. Okay. Sebab saya mengaku, saya serendah, banyak lagi ilmu saya tak tahu. Saya nak buat prinsip iaitu bersetuju. Untuk pertama sekali, bersetuju untuk tidak bersetuju pendapat. Bermakna ilmu itu meluas. Kalau kita rasa itu betul jah, berbahaya besar. Kita akan stop lalu. Bahkan saya ada ni pun, saya tak pasti titik lagi. Baru mungkin 10 titik berkali. Pada juta terlihat titik ilmu. So tak perlu kita rasa hebat. So, tak perlu kita rasa kagum. Tak payah. Jauh jelak. Jauh lagi ya. Eres kat tu. Belum bobong tu. Okay, sabar. Nah, saya akan WhatsApp Dame Besut Official. Nak tanya, nak minta ilmu tu je. Saya pas kodek tak jumpa lagi. Macam mana dia boleh masuk dengan nama FB page Dame Official of Dame Besut Official. Allahumma sallallahu Muhammad. Jadi supaya tak lari pedoh, insyaAllah saya akan buat live, tak akan buang masa anda. So hari ni cakap tentang mengapakah manusia ataupun awak saya perlu ada hobi. Kenapa? Satu sebab tadi saya beritahu, kerana telah menjadi fitrah manusia normal, perlu ada satu benda yang suka dia buat. Itu dia. Hasil daripada suka buat tu, dia boleh mengundang terasa seronok, hilang stres dan sebagainya. Bermaksud dengan ada hobi ini, poinnya ialah boleh menghilangkan stres. Akibatnya bila kita stres, kita ceria. Bila kita ceria, otak kita akan menghasilkan hormon-hormon positif. Bila otak kita merembeskan hormon positif, maka hidup kita akan tubuh kita akan mendevelopkan beberapa unsur itu, menambah kebalkan lagi sistem pertahanan di kita. Akibat apa? Bermula daripada kita buat suka-suka, otak merembeskan unsur-unsur hormon positif. Bila kita positif, kita ceria. Bila kita ceria, gembira, happy, hal ini akan merembeskan lagi, memperkuatkan lagi sistem imun tubuh kita. Pertama, penting kena ada hobi. Main tak lari. Okey, beres satu bab. Nah, satu poin pertama. Mudah-mudahan anda semua yang tengok belakang saya ni dapat mempunyai daripada saya. Walaupun saya cakap kampung, yang penting saya bagi tu, ya ada mempunyai. Sebab penting sangat ya. Jangan sekali-kali buat abilah mengaban yang menyebab kita murka. Tak ada edah. Saya kata kerana tidak ada edah dan mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Sebab saya memang antara orang yang suka mengkaji FB. Saya tengok FBCA, FBC, orang nama lain. Tengok orang-orang yang follower. 10,000, 40,000 pun ada. Tapi perbuatan dia tu banyak seperti Wallahualam. Pada mata saya memandang banyak mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Mengambil dia auratnya. Body perempuan tu ada tatu. Kau tengok, 10,000 tengok. Tadi bagi saya berbahaya besar untuk kehidupan di alam kubur besok. Wallahualam lah. Kita tak tahu tiap orang, tapi saya umum gitu je. Okey, macam dia besok, saya pasti
Bagus. Sebab saya sebenarnya komen kan, saya menumpang melancung bersama Abillah di Besu. Bagus tu. Nak gila tak leh COVID. Nampak tak? Ha tu. Ha nampak tak idea? Sebab saya, kalau dia ingat dulu kan, saya kata boleh debut buat Abillah kat muzium, kat perpustakaan. Alhamdulillah, Allah Taala bagi nampak idea saya tu dia buat. Fast action, fast result. Siapa yang buat dapat hasil dia. So memang betul. Bila faham benda tu memang betul. Sebelum tu saya beritahu tu belum COVID kan. Belum COVID. Sekarang ni bila dia buat nampak, oh patutlah siapa suruh buat Abillah dalam dia pergi muzium pusaka ini faedah dia. That's why adalah apa-apa pun ilmu banyak tahu tak buat tak ada. Bila buat aku bukan faham apa. Oh patutlah. Sekarang ni orang tak berlaku COVID, lockdown, tak boleh melancong. So dia boleh bawa orang melancong. Satu bab. Yang kedua ialah sebenarnya kalau dia nampak, saya nampak dah sebab saya alhamdulillah tak bahasa benda boleh nampak. Nampak lekeh je dia buat bila tunjuk muzium, tunjuk kat minyak. Percayalah. Dengan konsisten buat semua-semua, tak mustahil dia besok boleh buat bisnes perniagaan pelancongan. Lagu mana banyak cerita saya tak urai. Percayalah, sama masa nanti ada kemampuan kewangan staff sistem, akibat awak buat Abillah tunjuk muzium, tunjuk tempat minyak, tak mustahil awak buat bisnes perniagaan pelancongan. Bukan bermaksud melancong secara physically, banyak lagi saluran lain yang boleh kita nampak. Saya tak cerita, banyak cerita. Kita bagi clue dahulu. Nanti sama masa tu buka faham, oh patut hari ni, hari 5 bulan Jun, saya cakap boleh buat bisnes travel dengan Abillah. Cara banyak cara. Siang, sahabat tu leres. Sebab tu, gitulah sahabat-sahabat semua. Saya tak cakap banyak tu. Mula cakap banyak tu. Leres. Sebabnya, ialah saya nak settle pergi, nak pergi kat ni. Nak pergi kat nak pergi ke kebun saya pula, kebun. Okey, beres. Salam Bejo. Bejo ni. Waalaikumsalam kepada Bejo kita. Sihat kau? Sihat kau. Waalaikumsalam. Salam pagi Bejo dari Keropok Sarawak. Untuk malam sahabat-sahabat kita lain, ya. Muhammad Fizul Nasir ni ke fokus dia. Fokus dia dalam bidang membantu orang-orang yang nak menikmati kerupuk Terengganu asli. Siapa ada masalah tak beza antara kerupuk asli Terengganu, boleh hubungi Bejo. So saya masuk poin kedua. Kenapakah apa nama sahabat-sahabat semua perlu ada hobi? Masuk poin nombor dua. Kerananya ialah apa nombor dua ialah hobi sebenar-benarnya antara asbab yang boleh mengundang rezeki. Poin tu ya. Antara betul-betul yang boleh mengundang rezeki adalah hobi. Lagu mana? Nak payah mudah je. Apa jua yang Tuhan buat tanah bumi ni, kira hobi ke, apa sajalah, banjir ke, subuh ke, tidak ada satu benda pun yang sia-sia. Hujan ke, kemarau ke, apa-apa kira ada ya, lockdown ke, tak ada apa ni, tak ada COVID ke, semua Tuhan buat. Tidak ada la haula wala quwata illa billah. Subhanallah. Masya Allah. Buat perkara dengan sia-sia. Termasuklah hobi. Termasuklah hobi. Ya, tuan-tuan, puan-puan semua, hobi bukan mari pada kita sendiri. Allah yang berikan. So, bila Allah beri, tentu tak sia-sia kan? Begini maksud saya. Bagaimana hobi boleh menghasilkan rezeki? Nak payah mudah. Contoh saya sendiri sekarang ni. Contoh. Saya asal-asal hobi je tenang di kampung ni. Hobi je. Saya ambil air pada mak ayah saya. Ambil pada mak. Mak dah meninggal dah. Okay. Saya kan cakap mak ni. Boleh sebut lah dulu. Saya kan cakap mak ibu memang sebut lah dulu. Memang sebut.
Sekejap lah, sekejap. Bagi hilang, bagi cool sekejap. Cool. Siapa-siapa yang ada mok, jagalah mok sebaik mungkin. Okay, jangan sekali meninggi suara pada mok. Okay, sahabat. Bila kita ada hobi, tugas pertama sekali bagaimana cara hobi boleh menghasilkan duit ialah susah ni, rubik lah, beres lah. Kita perlu buatnya ialah sahabat-sahabat semua ni banyak, maksudnya sahabat-sahabat semua teknik yang saya amal dah. Yang mana kata apa, langkah pertama yang anda perlu buat ialah kenal pasti dahulu. Daripada banyak-banyak hobi, yang mana paling domain, yang mana paling menyerlah. Itu step pertama. Ini formula ni memang cukup power. Sebab saya buat sendiri. Mula-mula awak boleh praktik. Pertama sekali antara banyak-banyak hobi yang awak suka buat tu, awak cari satu yang paling awak suka sekali. Kenal dengan pasti. Okay. Right? Katakanlah dah kenal, dah jumpa dah. Oh, ini satu hobi. Contoh saya sendiri. Dah jumpa hobi, saya nak air kampung. Masuk step kedua. Mulai saat dah jumpa the hobi terbaik yang paling aku suka, step kedua ialah pergi tambah ilmu secara berfokus dalam hobi tadi. Okay. Tambah ilmu tentang hobi. Kalau boleh merangkumi 360 aspek tentang hobi awak sahaja. Okay. Di saat yang sama, awak terus mempraktikkan ilmu berkenaan dengan hobi awak tadi. Step ketiga ialah awak terus berkongsikan aktiviti hobi awak menggunakan pelbagai platform yang free seperti FB Live, TikTok Live, IGTV, Shopee Live pun sekarang dah ada. Shopee sekarang dah ada live sekarang dah. Untuk yang tak tahu lagi. Okay. Kemudian, konsisten. Konsisten buat tiga step ni. Iaitu, kongsikan semua aktiviti yang awak buat kena hobi awak. Macam sebab sekarang ni. Saya share aktiviti saya tentang ayam saya. So, akibat dari kita konsisten, lama-lama secara fokus konsisten, berkongsi ilmu-ilmu pengalaman kita, gerak kita tentang hobi tu, dalam mana platform yang awak nak, contoh dalam menggunakan FB Live, friend anda atau friend anda akan mulai nampak anda telah mempunyai suatu kemahiran ataupun kepakaran bidang hobi awak. Yang mana setiap kali awak share tu ceritakan bagaimana hobi awak tu boleh membantu masalah orang yang sama dalam bidang hobi awak. Itu saja. Itu sendiri cerita buatlah tentang ayam saya ni. Bagaimana saya membantu menyediakan suatu kemudahan kepada orang yang nak ayam kampung yang bersaiz telapak jari. Itu siapa punya fokus saya. Siapa-siapa yang ada masalah tak ada bekalan ayam kampung yang bersaiz telapak tangan, boleh hubungi saya. Saya menyelesaikan masalah orang yang cari solusi untuk dapat anak bekalan anak ayam kampung bersaiz telapak tangan. So, fahamilah apa saya buat sekarang ni. So, perbuatan kita bertahu tu lama-kelamaan dia akan menarik orang-orang yang tepat dengan kehendak kita dan dia pun nak apa kita beritahu yang kita share. Dan tentulah dia faham bila dia nak solusi kita sudah melalui lumrah dunia, bukan benda free. Sebab dia faham masa adalah masa orang ni perlu dihargai. So, dia akan sanggup bayar dengan RM. Ini dikatakan bahawa nombor dua, mengapa perlu ada hobi? Sebab hobi ini boleh mengundang pelbagai rezeki. Kedua sebab, mengapakah anda perlu ada hobi? Alright, semoga bermanfaat. Kita jumpa next episode. Terima kasih.